Sin, boleh ke kamu tunjukkan kat Cik Kiah ni? Macam mana nak kira diskaun 50% tu? Kerajaan dah umum diskaun elektrik bermula 1 April. Maka TNB akan kira penggunaan bulan April sahaja untuk diberikan diskaun. Mudah je nak kira. Jom tengok kiraan prorata ini. Bil bulan April menunjukkan penggunaan bulanan 186 kWh selama 31 hari bermula 8 Mac sehingga 7 April. Terdapat 7 hari penggunaan bulan April. Jadi perlu kira berapa penggunaan harian. 186 kWh bahagi 31 hari. Jadi penggunaan sehari ialah 6 kWh. Dengan jumlah 7 hari di bulan April, penggunaan yang layak dapat diskaun adalah RM9.16, iaitu 42 kWh darab charge tarif 21.8 sen untuk setiap kWh. Diskaun 50% menjadikan jumlah diskaun RM4.58 sen. Penggunaan 24 hari di bulan Mac adalah RM31.39 sen, iaitu 144 kWh darab charge tarif 21.8 sen. Jadi jumlah bil adalah RM35.97 sen berbanding RM40.55 sen tanpa diskaun. Bagi bil bulan Mei sampai September, makcik akan menikmati diskaun penuh 50% jika penggunaan bulanan makcik kekal di bawah 200 kWh. Diskaun untuk bil bulan Oktober nanti akan dikira secara prorata juga untuk tempoh 23 hari dari 8 hingga 30 September. Oh, barulah makcik Kiah faham. Sepanjang tempoh perintah kawalan pergerakan ini, kan kita perlu duduk di rumah. Makcik Kiah, ingatkanlah Pak Yop dan anak-anak untuk berjimat guna elektrik. Tutup suis lampu dan perkakasan elektrik yang tidak dipakai. Baiklah, nanti makcik bagi tahu Pak Yop kamu. Terima kasih, Husin.